Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, biasa tengok sini, dia tanya saya ni ada parcel. Parcel daripada DHL. Jadi, saya nak share lah. Gapo isi dia dalam ni dah. Okey, jom. Okey, apa ni? Okey, ni kirim tanya daripada Pak Ibu lah. Saya withdraw. Di nama daripada akaun DFP. Ni okey. Boleh jual buku biasa buku nama berek. Boleh sama nak buku kau deh. Okey. Okey. Ni dia di nama. Terbaru Pak Ibu. Okey. Tadi dia punya sertifikat ni lepas dulu. Ni sebab. Kita tengok kepada sertifikat dia. Okey. Cukup lah, cukup kuat.